Last but not least, ini yang tak ada dalam... Tak ada dalam menu. Haa, ni yang tak ada dalam menu. Goncang lah. Alright. Bawa air sekali. Woo. Sebab kita tak wazir beli mineral RM1. Lah, kan kita nak pergi beli air banyak. Itu ais krim kan? Air pun ada. Tapi tak ada air kosong. Nanti kita nak minum air kosong. Okay. Kenapa aku cakap nak pergi beli air? Sebab sebenarnya hari ni kita nak review. Akhirnya. Aku rasa setelah sekian lama, kita tak review Tea Life. Betul tak? Lama sebenarnya gila. Kita orang memang dengan niat untuk mengelak review Tea Life. Sebab dah terlalu banyak in a row. Yes. Macam asyik Tea Life. Sebab Tea Life dia non-stop keluar produk. Baik-baik ada mesin kuning. Okay. Dia orang tengah pecahkan benda ni. So ada mesin dia orang bersepah-sepah tepi ni tau. Ya. Ibu dah merajuk tak nak belikan dia Ferrero Rocher kat Shopee. Oh. Nak empat bekas Ferrero Rocher yang you beli 30 biji. Wish. Atas cakap, dia kata kat Shopee kan lagi murah. Atas cakap, tapi tak bermakna yang kat Shopee tu lebih sihat. Macam tu. Atas cakap, tak apalah. Nanti ibu belajar sendiri je macam mana. Nak buat Ferrero Rocher? Tak ada macam mana nak order kat Shopee. Oh. Tak ada cakap saya sentak macam tu, macam mana tak beli kan? Mesti lah kena beli. Ibu memang terlampau suka Ferrero Rocher kan? Tak, ibu dia macam ni. Dia obs, bila dia suka something, dia obses. Macam dia, hari tu dia beli snack Milo. Yang Milo coklat dia biji. Dia belilah dia setiap kali beli air pergi RSK, dia beli 5 paket besar terus. Find someone that love you like my mother love chocolate. Tea Life ada keluarkan banyak gila benda baru dan kita orang dah lama tak pergi Tea Life. So macam... Why not? Lepas tu dah lama tak minum sweet drinks kan. Lepas tu disebabkan permintaan ramai tag ke? Ramai tag kan? You kat mana? Instagram lah. So gang, kita orang dah sampai Tea Life. Now kita nak order Semua supaya korang tak membazir. Dia kan ada banyak. So kita akan beli semua. Kita akan pilih mana yang paling sedap untuk kita orang lah, untuk taste kita orang, supaya korang tak perlu beli semua. Extension. Ada? Tu kata rambut lah. Kejap ya wanita, I tengah cari extender face mask. Sepanjang daripada rumah tadi sampai Tea Life, dia tak cari pun dia punya extender ni. Tada! Dah sampai, dah parking, baru dia cari. Rebel so much. Cantiknya makeup. Ya ke? I guna taktik baru. I belajar. Ya ke kat mana? TikTok. Lah, ya. Selama ni tak tahu taktik tu. Tak tahu. Semua orang tak tahu sebab bukan macam tu pakai makeup. Oh, ya? Yeah. Dia macam satu kesilapan yang bahagia. Faham tak? Wow. Orang discover sebab dia buat silap. Oh, wow. Satu dalam kehidupan, kita jangan takut untuk buat silap. Silap hari bulan, kesilapan kita tu. Cari dengan orang. Kesilapan tu yang akan create something new. Yelah, betul lah. Macam kau ingat orang buat mentol, tiba-tiba dia jadi mentol. Dia terbuat silap, dia tiba menyala. Taklah, dia try 100 kali tau tak. Dia try beribu, tak, 1000 kali. No. The first masa dia nak buat benda tu sebab dia terspark something kan. Lepas tu dia macam kalau benda ni boleh spark cahaya, maksudnya dia boleh buat mentol. Mungkin lah kot, tak tahu lah. Kita punya YouTube channel ni mesti ada education selit sikit. Okay, jom. Let's go. I can. Dah terbiasa sangat edit video. I expect lepas dia cakap let's go tu ada macam dun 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 dun. Jom. Jun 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 jun. Kita dah dapat, kita beli empat yang paling baru. Diorang tak ada yang aiskrim tu. Sebab diorang kata aiskrim tu dekat ada certain outlet je. Saya rasa outlet-outlet yang ada mesin aiskrim saja. Yes, yang besar-besar lah yang boleh letak mesin. Jadi ni ada empat. Ni apa boy? Ni Horlicks Coco Konjac. Konjac ni dia kata dia gantikan pearl tu dengan sumi. Sumi, dia kata macam makan sumi. Sumi tu aku tak tahu apa. Sumi tu macam bihun tu. Tak, itu bukan sumi, itu suun. Lepas tu kita ada Bang Bang Horlicks. Ini yang Bang biasa Bang je. Horlicks regular. Last but not least, kita ada Horlicks Strawberry Konjac. Ni pun sama konjac, dia gantikan bubble dengan si sumi tu. Tak tahulah sumi tu apa. Sumi Winston. Lepas tu last but not least, kita ada Bang Bang Horlicks Oatmeal regular. Sebab apa benda ni special sikit, dia tak ada dekat menu. Dia macam tak ada kat menu. Tak.
dia cakap benda ni pun baru tapi dia tak ada kan menu. Menu tu ada tiga je yang tadi saya sebut tu. Lepas tu ada ni. Lepas tu dia kata, oh baru juga eh. Ha, ambil lah. So kita dia try semua yang baru. Dia sarankan kat Iwa. Ah! Tumpah! Tisu! Ya Allah! Peganglah, kau tengok je. Thank you. Kita nak rasa apa kita dulu. Rasa kita rasa satu-satu kita dulu. Tak, kita dah lama tak buat review. Kita tak tahu apa-apa pun. Okay, so first kita rasa yang Horlicks Coco Konjac. Ni semua flavor dia special Horlicks tau. Rasa Horlicks. Rasa Coco. Wow. Konjac rasa tu Konjac. Konjac tu dah du petak tu eh? Tak. Inilah Konjac tu eh. Apa tu? Boba tu bukan? Apa eh? Rasa macam Milo. Macam Milo ice. Tak lain-lain. Bukan rasa Milo. Rasa Coco lah. Ada Coco kan? Milo kan Coco. Rasa Milo. Tapi sedap. Tapi tadi waktu first aku sedut rasa dia punya Horlicks. Lepas dah 2-3 kali macam kurang sikit. Tak rasa Horlicks, rasa Milo. Haa lah, rasa Milo sikit lah. Kan sedap kan? Rasa Milo lah. Milo kan sedap. Saya tak minat sangat. Biasa sangat rasa dia. Haa, yelah sebab dia macam Milo. Macam Milo lah. Macam Milo lepas tu ada biji-biji tu. Okay, next. Saya nak rasa yang ni. Sebab saya nampak oatmeal dia kat atas. Ini Bang Bang Horlicks. Bang Bang Horlicks. Ni Bang Bang biasa tu. Tapi Bang Bang milk tea biasa tapi ada Horlicks lah. Horlicks. Wow, sedap rasa Horlicks. Horlicks. Jelas. Wow. Ni rasa Bang, rasa tak campuran Horlicks tu? Okay, sebab aku memang, aku memang suka Bang Bang yang biasa ni. Nak try rasa kalau dicampur holik macam mana? Saya rasa lagi sedap pada bang-bang biasa. Sebab saya suka holik. Ada lah, ada lah rasa. Tapi sebab memang nampak lah, nampak ni. Nampak dia punya holik semua dekat-dekat kat tepi ni. Tapi I lagi suka Ori. Bukan, yang apa tu? Bukan bang-bang yang lagi satu. Brown sugar milk tea yang biasa. Saya lagi suka yang tu daripada sebab manis kan? Haa, sebab manis. Suka manis tu. Haa, ni dia tawar. Haa, sebab tu saya suka. Sebab tu Aisyah suka. Ya, betul. Musim dia suka manis-manis. Garamnya? Eh! Boba. Stop lah. Meludah-ludah dekat orang. Mana ada meludah? Dalam dia. Mak you ada straw lain. Okay. Now kita nak rasa yang strawberry. Strawberry. Saya paling tak sabar yang strawberry tu sebenarnya. So dia macam unik dia lain kan? Okay, lalu kita akan rasa Horlicks you buat lah. Yup. Sedap lah Horlicks. Ni strawberry tu sebelum kacau kan? Banyak dia letak, okay. Eh, rasa atas dulu. Tak payahlah, atas sama je. Susu biasa campur dengan Horlicks. Sedap kan? Saya tak rasa dia suka. Nak. Mula-mula macam sedap, lepas tu manis rasa manis gila. Sebab mungkin saya ambil bawah sekali kot, atas sikit. Manis, tapi sedap rasa strawberry dia. Saya rasa atas dulu. Kalau benda ni dijual di Cameron, aku percaya ni produk Cameron. Sebab rasa strawberry. Jangan bawa-bawa, manis. Saya nak try rasa manis tu. Kan? Betul apa eh? Kalau ni kat Cameron boleh jual? Haa. Kita tak ada mempersoalkan kalau benda ni kat Cameron, kita rasa okey memang produk Cameron. Tapi kan memang rasa sedap lagi kalau dia buat bentuk frap kan? Instead of ice. Kalau dia blend semua ice ni macam frap blended. Yelah macam hari tu yang chat time tu Jack nak cakap kan? Patutlah. I suka frap lah. Saya suka frap. Lagi-lagi perisa-perisa macam ni, strawberry macam ni. Dia sesuai. Bila macam jus-jus ni dia sesuai frap. Okay. Cuma ni manis sikit for me. Last but not least, ni yang tak ada dalam tak ada dalam menu. Ha, ni yang tak ada dalam menu. Goncang tu lah. Dia pakai oatmeal tapi ada Horlicks, ada bang-bang. Combination of all. Ni bukan lah, ni dia punya air ais. Ah! Bye-bye. Stop tumpahkan. Tadi you nak pakai apa? Tisu you mana? Sedap ke? Ajak minat. Ni rasa Horlicks ni kuat sikit. Sebab dalam tengok macam banyak. Yelah, dia mungkin itu orang tu yang letak banyak, letak sikit tau. Itu tak boleh nak jat sangat. Lepas tu rasa lah dia punya oat milk tu. Dia punya oat milk ke oat milk? Oat milk saya rasa. Oh, macam orang Mak Saleh. Kalau korang nak tahu cerita orang vlogger Mak Saleh kan, diorang suka order coffee guna oat milk lah, almond milk lah. Diorang tak suka guna dairy milk sebab diorang banyak allergic. So diorang guna oat milk. Oh, so kalau korang allergic pada binatang. Kalau dairy, macam saya tahu seorang kawan saya tu, dia tak boleh minum susu. Kalau dia minum susu, perut dia buncit. Lepas tu dia sakit. Oh, ya? Yeah. Sebab dia tak boleh hadam. I see. So, diorang minum ni lah. Dairy milk. Diorang tak ada dairy milk. Diorang guna almond milk.
oat milk macam tu. Oh, so I sekarang tak. Orang-orang macam ni boleh lah order dah. Yes. Faham. Patut so, tak ada lah. Menu untuk resepi untuk orang-orang yang tak boleh minum. Okay, saya rasa. Kan? Macam tu lah memulai rasa. Kita tak minat sangat. Mungkin sebab oat milk dia tu kita tak berapa suka. Nak. Kita lagi suka dairy milk. Yang direct dari lembu tu suka. Tapi macam mana nak rate? I rasa dah nak hujan lah, by the way. Dah hujan. Ini last. Yang oat milk ni last. Saya tak suka. Third, strawberry. Dia sedap tapi saya tak suka. I tak suka strawberry ni. Dia first taste ni masuk sedap. Kita bila dah bila dia dah larut dalam mulut, rasa tak sedap. Rasa jam roti. Rasa dia sebuk-sebuk, strawberry dia semua. Third, yang second yang Milo ni. Rasa-rasa? I dah lupa lah semua. First, yang I paling suka sekali, yang ni. Bang Bang Horlicks. Sebab Bang Bang ni sendiri dah sedap. Lepas tu bila dia tambah Horlicks tu, macam bagi I kelainan lah. Tak ada teruk macam oatmeal. I paling suka ni, Milo. Lah. Tadi orang-orang review je yang tak suka. Okay, dia macam ni. Antara empat-empat ni, kalau orang suruh pilih mana paling sedap, aku akan pilih Milo. You akan pilih tu. Mm-mm. Bang Bang Horlicks. Tapi, kalau I pergi tilas lagi, I takkan order empat-empat ni. Tak, I takkan order empat-empat ni. Tak, I takkan order bang-bang. Sugar. I akan brown sugar milk tea. I takkan order empat-empat ni sebab not my taste dia lah. Dia tak boleh challenge sugar yang tak boleh challenge yang tu kan? Mesti tak boleh dia challenge. Dia pilih legend tu. Tapi benda ni semua personal opinion. Ada orang mungkin rasa sedap sebab ada orang mungkin gila Horlicks. I rasa orang yang gila Horlicks dia akan suka. Dia just suka Horlicks. Allah, ada pakcik kencing pula dah. Direct betul-betul. Tak ada tanda. Full kot tandas. I rasa orang macam hijau kan, dia akan suka lah benda-benda jenis. Sebab orang gila Horlicks. Aku tak gila Horlicks. Horlicks ada kat rumah pun tak kisah pun. Sebab tu mungkin rasa dia bagi aku macam okay. Boleh minum. Sedap. Sedap tapi tak boleh challenge yang lama. Not gonna order it again. Tapi kalau korang nak try, mungkin korang boleh try yang ni. Dengan ni lah. Bang Bang Horlicks. Kalau korang nak beli dua. Dan Dia tukar apa ni, boba tu dengan sumi ni, jelly bean dengan kojak ni. I think that's a good idea. Bagus. Kojak. Okay. Yeah, nama dia kojak. Konjak. Kojak tu nama bapak korang. Konjak. Konjak, tak tahu apa maksud konjak. So hari pun dah hujan, kita orang takut bising. Takut bising. Dan kita record. So cepat-cepat berapa sur? Yang first, yang paling you suka? 7. Yang paling suka 7 sur. Paling suka 7. Ini 6.9. Okay, itu? 4. Okay, I pula. Yang ni apa ni nama dia? Yang milk tu. Bang Bang Horlicks, aku bagi 3. Bukan Bang Bang Horlicks lah. Bang Bang Horlicks. Ada oatmeal, kena sebut. Bang Bang Horlicks oatmeal, aku bagi 3/10. Yang ni bagi 5 lah. 5 strawberry. Strawberry bagi 5/10. Bang Bang Horlicks? Bang Bang Horlicks saya bagi 5 juga. Wow. Yang ni Milo boleh bagi ni? 6. 6/10. Mampu sama pergi tilas order Milo. Dia bukan Milo tau. Dia koko eh. Horlicks, koko, konjak. Okay. Tapi sebab Milo kan dia pun pada koko. Dan kita selalu minum Milo. So kita rasa macam, oh Milo. Sebenarnya koko. Walaupun kita dah pergi tilas, tapi kita tak dapat beli dia punya aiskrim tu. Aiskrim yang baru tu kan. Sebab benda tu hanya available dekat certain outlet saja. So nanti kalau kita ada peluang untuk pergi outlet lain yang ada jual aiskrim, kita akan buat review juga. Itu je daripada kami. Thank you so much for watching. Jangan lupa like, comment and subscribe. And singgah channel Aisyah Habshi. And Aisyah Nak Share. Dan Aisyah ada satu channel. Kalau korang masih tak tahu, Aisyah Nak Share, dia akan share apa cerita, share sikit. I akan cerita news-news yang macam best, yang menarik. Tapi I bukan baca direct daripada news. I buat research I. Kalau benda tu salah, InsyaAllah I tak cerita. Aisyah, InsyaAllah aku sendiri tengok. Sebelum dia buat satu cerita tu, sebelum dia explain tu, dia akan kaji dari banyak sumber dulu. Daripada even daripada surat khabar Cina pun you kaji kan. I direct translate semua. Sebab musim pun dah pesan, you nak buat benda-benda macam ni bahaya tau. Kalau you salah information apa semua, so you pastikan you kaji betul-betul. Tengok semua sumber, tengok daripada owner punya sumber pun, tengok apa semua. So itulah apa yang Aisyah buat. Dan insyaAllah apa yang Aisyah cerita tu, InsyaAllah paling sahih lah. Yang kita boleh dapat kat internet. Info yang dapat kat kita, itulah yang insyaAllah paling boleh percayai lah. Reliable lah macam tu. Dan even you pernah
contact orang I adik pernah daripada contact orang tu, mangsa punya family directly macam tu. Yeah. Okay. So jangan lupa kalau kau nak dengar cerita-cerita menarik, jangan lupa singgah channel Aisyah Nak Share. Kau akan letak link dia dekat description. See you guys in the next one. Bye. Lama itu.